Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada semua penonton podcast Koi Ok yang dibawakan khas daripada Pahang Media. Baiklah, hari ini saya selaku hos anda, Iwani Kamal. Ha, macam biasa kita ada slot istimewa, tajuk yang berbeza dan semestinya tetamu undangan yang istimewa. Baiklah, bab kata peribahasa, tak kenal maka tak cinta. Jadi saya akan memperkenalkan siapa gerangannya tetamu kita pada hari ini. Iaitu saya bersama dengan yang berhormat Datuk Seri Haji Syed Ibrahim bin Syed Ahmad Selaku pengerusi jawatan kuasa hal ehwal agama Islam Kemajuan desa dan hal ehwal orang asli negeri Pahang Merangkap ahli Dewan Negeri Dun Kerdau Jadi orang-orang Kerdau kalau ada tengok podcast hari ini Jangan lupa tap tap screen like comment share. Ah ha, kasi orang viral. Orang tak kedau pun boleh juga. Okey, YB kata orang tak kedau pun boleh juga. Baiklah terima kasih banyak YB Sama. sudi so, bersama dengan kami di podcast Koi Ok pada hari ini. Sama. Dan saya kira YB memang sibuk dengan kerja-kerja hakiki YB dan juga ialah menggerakkan ah, portfolio YB itu sendiri. Baiklah saya kira tanpa kita melengahkan masa lagi YB, kita akan teruslah kepada soalan yang pertama iaitu soalan yang amat sinonim dalam mana-mana podcast pun bersama dengan wakil rakyat iaitu soalan pertama saya berkenaan dengan gerak kerja YB daripada portfolio hal ehwal agama Islam, kemajuan desa dan juga hal ehwal orang asli ni. Baiklah saya serahkan kepada YB untuk ulasan lebih lanjut. Alhamdulillah saya ucapkan terima kasih kepada podcast Kuala ni. Yang mengajak saya pada kali ini untuk dalam sesi perbincangan borak-borak Ya betul Tentang dan. apa namanya gerak kerja yang boleh kita bincangkan Bagi memberi pengetahuan kepada orang di luar sana Tadi bertanya kepada saya tentang portfolio saya dan apakah apa tugasan yang telah kita buat Saya pertamanya mengucap syukur kepada Allah SWT kerana kita mempunyai sebuah kerajaan negeri yang teratur dan tersusun rapi struktur organisasi kerajaannya dengan diuruskan dan diketuai oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang kita Datuk Seri Haji Wan Rosdi Wan Ismail dan di bawah naungan uh, kerajaan kita iaitu Kebahduli Paduka Baginda Sultan Pahang Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Kenapa? Kerana apa yang amat berhormat menteri besar Pahang di bawah naungan Tawangku telah berjaya menguruskan dan mewujudkan satu struktur organisasi kepimpinan negeri yang uh, mencakupi dalam segala aspek ada namanya esko kerjaan tempatan ada namanya esko uh, apa namanya uh, orang muda belia ada namanya kebajikan wanita ada ke, uh, namanya apa kerjaan tempatan dan sebagainya dan kebetulannya saya telah uh, diamanahkan oleh Amat Bahumat Menteri Besar Pahang dengan Menteri yang Kepala Duli Tuanku untuk uh, menguruskan dalam hal ehwal agama Islam baik, baik. dan juga luar bandar sekarang ini dipanggilkan pembangunan desa dan luar bandar uh, dan juga satu lagi orang asli maknanya di bawah saya ada tiga portfolio yang diamanahkan oleh kerajaan negeri untuk sama-sama kita bangunkan Tiga perkara ini sangat penting untuk faham dan dia merupakan teras utama dalam agenda kerajaan negeri Pahang. Dan memanglah dia agak uh, memerlukan uh, kesungguhan dan memerlukan perhatian yang serius dan memerlukan keupayaan yang uh, berganda bagi agenda kerajaan ini dapat dilaksanakan. Contohnya agama. Agama ini uh, satu perkara yang sangat penting, selain dia di bawah naungan kebawah duli, kebawah duli paduka baginda Sultan Pahang, dia juga adalah anutan rakyat negeri Pahang, majoriti rakyat negeri Pahang. Dan dia uh, boleh kata perkara yang sangat diperlukan oleh rakyat negeri Pahang. Dalam banyak perkara. Bukan, jangan orang fikir bila sebut agama itu hal nikah-kahwin cerai berat. Tetapi bila sebut agama itu termasuk di dalam hal Eh, apa namanya pengurusan Pendidikan Islam Termasuk di dalam pengurusan halal haram Termasuk di dalam Apa namanya amal ma'ruf Nahi munkar termasuk di dalam Hal berkaitan dengan Apa pencegah maksiat dan Sebagainya ha, jadi apa namanya Artinya Dia memerlukan banyak perkara Yang pertama sekali organisasi agama Yang terurus Yang rapi yang keduanya Dia memerlukan peruntukan yang secukupnya dan yang ketiga dia perlu mempunyai apa nama kerang kerja yang upayakan agensi-agensi kerajaan itu bergerak iaitu peruntukan undang-undang yang uh, tegas yang boleh memberi keupayaan kepada jentera itu untuk bergerak itu hal ehwal agama ada pun luar bandar luar bandar ini kita boleh katakan majoriti bumi pahang ini diselaputi oleh luar bandar kita hanya ada lebih kurang 12 buah bandar utama je Temeluh, Jerantut, Bandar Lipis, Bandar Rauk, Bandar Bentong, Bandar Pekan, Bandar Kuantan, Bandar Maran, Bandar Rompin, Bandar Beru Yang selain pada itu semuanya kampung Baik. Jadi maknanya uh, portfolio luar bandar ini juga sangat besar Dan satu perkara yang perlu menjadi agenda yang utama bagi kerajaan negeri jadi saya sedar apabila Yang Amat Berhormat Menteri Besar memberikan amanah ini kepada saya uh, dia memerlukan satu juga gandaan gerak kerja yang berstruktur yang terurus rapi yang menyurus kepada kepentingan orang kampung dan masyarakat luar bandar. Kemudian tu satu lagi orang asli. Orang asli ini uh, negeri Pahang ni ditakdirkan memiliki orang asli antara yang teramai di negara kita kita mempunyai lebih kurang apa namanya 90 ribu keluarga hmm. jadi ha, dan apa lebih 360 buah kampung orang asli semua itu perlu kita uruskan dengan dengan sempurna dari segala sudut yang pertama pembangunan uh, kebajikan pembangunan pendidikan kepentingan hartanah dia uh, dan juga apa namanya adat resam orang asli jadi Benda-benda uh, ini adalah uh, tugas yang kita sedari Telah diamanahkan oleh kerajaan negeri Dan ini telah dijadualkan oleh kita semua melalui jawatankuasa kita Supaya benda ini dapat dilaksanakan Sehinggalah misi kerajaan itu dapat dicapai sebaik-baiknya insyaAllah insyaallah YB terima kasih YB ha, jadi penonton-penonton di luar sana saya kira sudah pun memahami apa sebenarnya tugasan apa sebenarnya organisasi apa sebenarnya gerak kerja yang YB sendiri lakukan jadi saya kira saya akan Terus ke perincian lah kepada setiap satu portfolio tersebut hmm. Jadi saya kira YB Berkenaan dengan orang kata hal ehwal agama Islam ni YB Saya kira berkenaan dengan sumbangan Daripada kerajaan negeri Pahang ni Daripada bidang pengajian Islam itu sendiri Contohnya di Mahat Tahfiz Negeri Pahang Aa, Bagaimana YB daripada sudut sumbangan da, Itu tadi saya cakap di, uh, di awal lagi tadi uh, Agama ini adalah menjadi agenda utama kerajaan negeri kalau kita tengok pun sendiri masa bajet tahun lepas yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang uh, Antara peruntukan yang terbesar setelah daripada pentadbiran setiausaha kerja negeri Dan juga Jabatan Kerja Raya adalah institusi agama Betul uh, Ratusan juta telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang Untuk memastikan beberapa agensi Yang pertama Jabatan Agama Islam Pahang Yang kedua Jabatan Mahkamah Syariah yang ketiga jabatan pendakwa syar'i. Yang keempat apa namanya jabatan mufti. Yang kelima sekolah-sekolah dan universiti Islam Pak dan yang keenam Mahat Tafiz. Semua ini apa namanya bukan saja perlu kepada organisasi tetapi dia perlu kepada sumber kewangan yang kukuh supaya dia dapat digerakkan dengan sempurna. Dan yang ketiga punca kuasa. Yang mengupayakan agensi ini bergerak Kalau tidak orang akan pertika Kenapa kamu buat begini jabatan agama <tuk>? Dan mahkamah kenapa awak buat begini Dan pendakwa syariah kenapa awak buat begini Jadi kerajaan negeri telah mengambil inisiatif juga Apabila uh, beberapa RUU telah dibentangkan Saya ingin sebutkan di sini Kita kerajaan negeri telah berjaya membentang Sebanyak 14 RUU Yang ianya telah menjadi enigma kepada kerajaan negeri untuk mentadbir hal ehwal agama Islam di Nipah. Antaranya enigmen pentadbiran Islam. Yang kedua enigmen uh, jenayah syariah. Yang ketiga enigmen wakaf. Yang keempat enigmen apa namanya uh, perpindahan agama. Yang kelima enigmen penyebaran agama selain daripada Islam. Yang keenam en enigmen tarikat. Pendek kata banyak. Terbaru kemarin dalam tahun ini kita berjaya membentang enigma seterusnya yang dinamakan enigma mahkamah utama. Sebelum ini kita ada mahkamah rendah syariah, mahkamah tinggi syariah, mahkamah rayuan syariah. Sekarang ini kita ada mahkamah utama. Mahkamah utama ini maknanya yang tertinggi sekali yang memberi ruang dan peluang kepada apa namanya orang yang klien-klien yang mendapat khidmat daripada mahkamah ini ...untuk uh, mendapatkan hak mereka melalui undang-undang. Begitu jugalah pendidikan Islam. Pendidikan Islam, kita telah memperuntukkan kepada sekolah menengah agama ini... ...sebanyak 18 buah sekolah menengah agama dengan peruntukkan yang begitu besar. Untuk memastikan pendidikan di setiap sekolah agama ini dapat dilaksanakan dengan baik. Kemudian itu, kita ada Yayasan Pahang. Yayasan Pahang ini kita amanahkan kepada dia untuk uh, membantu kerajaan negeri menggerakkan Mahat Tafiz. Mahat Tafiz ini ada beberapa peringkat. Tadika Tafiz, ada namanya Tafiz Sekolah Rendah, Sekolah Rendah Tafiz dan ada apa namanya Mahat Tafiz yang ada di dalamnya uh, SPM, Pelajar Sekolah Menengah dan juga ada Diploma. Hmm. Dan Mahat Tafiz ini ada dua. Mahat Tafiz Kerajaan Negeri Profesional, Siapa nak belajar Apa namanya doktor Engineer Nak belajar apa namanya uh, Accountant Tetapi dia menghapal Al-Quran Dan ilmu-ilmu apa keagamaan Kita letakkan di situ Dan satu lagi Mak Tafis Turas, Turas. Ha. Apa yang menjadi kebanggaan kita Mak Tafis ini kalau pun dia tidak duduk di ranking yang pertama macam tahun lepas di dalam uh, negara kita Malaysia tetapi dia tidak akan lari daripada top 5 di dalam negara kita sebab itulah kita tengok kerajaan persekutuan telah mengambil modul mak tafiz kerajaan negeri ini untuk dijadikan model di tadika-tadika di apa negara kita di seluruh Malaysia apa maknanya ni maknanya ni uh, hasil produk yang diusahakan oleh kerajaan negeri di dalam pendidikan Islam telah mendapat perhatian. Satu lagi saya ingin sebut, kita ada Universiti Islam Sultan Haji Ahmad Shah Pahang. Ini adalah satu lagi produk air tangan kerajaan negeri, kesungguhan kerajaan negeri untuk memperkasakan agama Islam dengan mewujudkan Universiti Islam. Dan kerajaan negeri apabila mewujudkan Universiti Islam Sultan Haji Ahmad Shah di Kuantan ini, bukan hanya sekadar apa, apa namanya macam Orang di luar sana teringin nak buat PTA ataupun IPTS Dia buat je di mana-mana bangunan Seadanya dia promosi besar-besaran Tetapi uh, Agensi mereka tu Ataupun institusi pendidikan mereka tu Hidup segan mati tak mahu Orang pergi di situ akhirnya tak kesampaian Tapi kita uh, Bukan saja Mendapat pengiktirafan daripada Kementerian Pengajian Tinggi Negara kita, uh, Universiti Islam Pahang ini Telah mendapat pengiktirafan daripada Universiti Al Azhar, Universiti Kurawiyin yang merupakan antara universiti yang tertua di dunia, yang lebih membangunkan kita, air tangan kerajaan negeri ini telah mendapat pengiktirafan apa namanya Rabitah Jami'ah Islamiah, maksudnya legal Universiti Islam sedunia memberi pengiktirafan kepada Universiti Islam kita. Jadi apa namanya kalau kita nak sebut Uh, di segi portfolio agama Kerajaan Negeri telah mendepani dengan serius Bukan hanya dengan slogan Orang di luar sana nak bawa Islam hanya dengan slogan Dengan laungan Dengan rupa paras Dengan cakap Dengan kata Nak buat aryuyu Nak buat ini Tetapi kita dengan praktikal Tanpa janji Tanpa cakap banyak Sampai masa kita laksanakan Dan kita buktikan apa yang kita nak laksanakan di dalam sudut pendidikan Islam dan juga apa namanya permengkasaan hal ehwal agama Islam di negeri Pahang ni. Baik YB. Okey, saya kira begitu mampat pengisian tentang portfolio YB tadi. Dan betul, saya kira perkara-perkara ini memang wajar penonton-penonton di luar sana ambil tahu. Bukan sahaja dengar cakap-cakap kosong mengatakan aa, ada dakwaan-dakwaan luar YB kadang-kadang mengatakan bahawasanya aa, ada pihak lain yang ingin menerajui Pahang. Dah, tak ada dia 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 mendakwa dia nak teraju Pahang macam mana. Produk Mba. yang kita buat ni dia orang pun tumpang guna. Betul YB. Dia orang tumpang guna. Universiti Islam Pahang. Orang yang nak teraju Pahang tu pun tumpang guna anak-anak dia dia duduk belajar di situ. Itu produk kita. Betul. Sepatutnya dia carilah produk lain kan. Lah. Betul. Sekolah menengah agama kita. Dia duduk tompang cari makan situ dan anak-anak dia pun dia tompang ajar situ. Kalau lah kita buat benda yang tak betul, tak payahlah hantar situ. Betul, YB. Ha. Okay, jadi saya kira YB telah pun menerangkan. Ha, jangan ada dakwaan-dakwaan luar mengatakan kerajaan negeri Pahang ini tidak serius. Menyebarkan syiar Islam Tapi ini jawapan terus Kita tanya kepada wakil rakyat Yang mengusahakan portfolio Hal ehwal Islam di negeri Pahang ini Haa itulah, Baiklah. betul lah Saya kira untuk soalan seterusnya YB Saya kira hmm. boleh kita pergi ke portfolio seterusnya Iaitu pembangunan luar bandar hmm. Seperti mana yang YB katakan tadi Pembangunan luar bandar ini Lebih menjurus kepada sektor-sektor Yang kata bukan sahaja bandar Tapi lebih kepada kampung Ha, jadi kampung ni maklumlah YB. Kadang-kadang kita tengok macam-macam lah yang diperlukan daripada segi infrastrukturnya, daripada segi uh, anak mudanya, daripada pelbagai sudut. Jadi bagaimana uh, portfolio pembangunan luar bandar ini direalisasikan dengan relevan dan mendapat tempat lah di hati masyarakat ni YB? Ya, kita ada 600 lebih buah kampung Baik. di Pahang ini dan apa namanya kita kampung itu kita bangunkan bagaimana cara macam yeah. juga kerajaan negeri tadi kita wujudkan organisasi di setiap kampung itu kita ada namanya JPKK Jabatan Kuasa Pembangunan Kampung Kemajuan Kampung dan Keselamatan Kampung kita adakan ketua kampung kita wujudkan jabatan kuasanya dan dia ini di bawah naungan pejabat mungkin yang diketuai oleh Tok Penghulu hmm. jadi apa namanya semua ini eh, struktur ini akan dibantu oleh beberapa agensi. Pertama sekali Kementerian Kemajuan Desa dan Luar Bandar yang diketuai sendiri oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Za'id Md. Banyak peruntukan disalurkan sama ada dalam sudut pembinaan rumah, baik boleh, rumah, membina jalan kampung, membina apa saliran-saliran saliran air di kawasan pendalaman, membina apa namanya kampung-kampung dan sebagainya dan juga agensi yang uh, membantu kampung-kampung ini juga ada namanya SDO State Development Officer. Dia akan direct dengan pejabat daerah dan pejabat daerah akan salurkan terus maklumat ini dan apa juga uh, apa uh, agenda kerajaan untuk membangunkan kampung ini melalui pejabat daerah kepada pejabat-pejabat JPKK dan Hulu di kampung-kampung. Dan juga apa nama ada satu lagi uh, kerajaan negeri sendiri. Ini tiga sumber yang akan menjurus kepada institusi kampung ini untuk bangunkan kampung. Hasil daripada itu kita dapat tengok kampung ini dapat dibangunkan dari sudut contohnya pembangunan tanah. Yang amat berhormat Menteri Besar Pahang telah memperkenalkan STR, Skin Tanah Rakyat Pahang. Ini apa namanya kampung bolehlah memberi cadangan kepada uh, kerajaan negeri melalui pejabat tanah daerah untuk mengenal pasti lokasi tanah yang ada untuk dibangunkan sebagai skim tanah rakyat dan tanah itu bolehlah dibagikan secara lot-lot yang diukur oleh pejabat tanah kepada penduduk-penduduk kampung berkenaan. Seandainya kampung berkenaan itu ada tanah, macam contoh di Kedah ni ada beberapa kampung telah berjaya kita apa bangunkan. Contohnya kampung Gunung Senyoh, kampung Desa Bangu Purun kampung apa nama Teluk Sentang kampung ketam, kampung peraga, kampung desa murni, bahkan apa namanya kampung benung dan juga kampung batu sawah. Semua kampung ini telah kita racik-racikkan tanah dan kita agihkan. Dan kita tawarkan kepada penama-penama notis 5A dan mereka telah menerima. Ada yang menerima grantnya. Jadi Alhamdulillah, itu contoh di Kedah. Sebenarnya perkara ini berlaku di banyak uh, kawasan, di Lipis, di Pekan, baru ini di Kuantan yang berhormat Datuk Seri Sopi, mewakili Ahmad Berhormat Menteri Besar Pahang mengagihkan tawaran-tawaran tanah ini kepada mereka yang berkenan itu satu cara, yang kedua kita ada namanya pembangunan kampung pembangunan kampung ini akan kita kerajaan negeri akan sediakan tapak dan apa namanya penama-penama yang berkaitan dengan kampung itu dan kerajaan persekutuan memberi kombinasi dengan menyediakan peruntukan infra tanah api dan air dia salurkan api disalurkan peruntukan untuk sambung air dan dia salurkan peruntukan untuk beni jalan jadi kombinasi ini telah berjaya membinakan kampung contohnya paya laman di Lancang teratur kampungnya rapi cantik yang boleh uh, memberi tawaran lebih uh, 70 keluarga ha begitu juga di Rao di maknanya benda ini kita lah kita bangunkan banyak lagi lah kalau saya nak sebut maknanya tak cukup masa podcast kau ada awak ni Betul tu. Usaha oh, so, kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan untuk membangunkan kampung. Betul. Ha. Jadi saya kira ah ha, cukup jelaslah pembangunan luar bandar ni kita selami satu persatu. Ah yeah. ha, macam yang YB cerita tadi. Kampung Paye Laman ni. Ya, yeah, contohnya. Ha, contohnya. Ha, hmm. kalau ada yang nak tengok kampung Paye Laman tu macam mana jangan segan-segan. Boleh, boleh pergi. datang. Boleh hadir ke Kampung Paye Laman dan hashtag YB kita Ibrahim Kita Bulan Asyura nanti kita nak buat program mengacau bubur Asyura di kampung tu. Ha, Bolehlah ikut sekali. Boleh insyaAllah ha. YB. Ha, ha. Jadi saya kira itu untuk pembangunan luar bandar. Dan saya kira penonton di luar sana YB nak tahu juga. Macam mana sebenarnya portfolio hal ehwal orang asli ni. Ya. Baiklah saya kira berkaitan dengan uh, hal ehwal orang asli ni. Sering ditanyakan tentang pengurusan tanah orang asli itu sendiri YB. Ya. Jadi bagaimana YB? Sebenarnya orang asli ni uh, dulunya satu ketika dulu dia tanah dia ni tidak diurus oleh mana-mana pihak sebab dia orang hidup secara bersendirian dan terhidup dia mereka tidak teratur bahkan satu ketika dahulu dia orang ni tak berdaftar pun baik tetapi dia tetap rakyat Malaysia dia orang original orang Malaysia dia orang anak tempatan Cuma malahnya dia duduk tidak terurus di pendalaman dan corak car hidupnya juga tidak mendapat uh, pembukaan, pendedahan tentang hal uh, pembangunan. Tetapi setelah kita merdeka, pemimpin negara kita bermula dengan Tun Tengku Abdul Rahman, Tun Razak, sampailah pemimpin sekarang ini, kerajaan negeri kita yang amat berhormat menteri bersama, telah berusaha gigih untuk membantu orang asli ini macam mana caranya isu tanah dia nak diselesaikan, isu pendidikan dia nak diselesaikan, isu kebajikan dia. Semua benda itu nak dibantu dengan apa namanya agensi yang kita ada. Tetapi maklumlah agensi yang disediakan oleh Kementerian Jabatan Kemajuan orang, orang Asli ini mempunyai komitmen yang sangat tinggi sebab orang asli bukan di negeri Pahang saja. Kita ada orang asli di negeri-negeri uh, lain. Dan orang asli di negeri kita pahang Lebih 360 buah kampung Dan lebih 90 ribu orang keluarga Jadi benda ini perlu kepada komitmen yang sangat tinggi Dan apabila tanah dia itu dulunya tidak terurus Macam kita, kita ada lot-lot yang tertentu Jadi benda ini dah jadi berlarutan Bila sekarang ini kita nak bina Sangat-sangat sukar Tetapi Alhamdulillah Kerajaan pada ketika itu telah mengambil persetujuan supaya menggerakkan Kementerian Luar Bandar ni iaitu Jabatan Hal Ehwal Asli dengan Kerajaan Negeri kita bangunkan dulu ha, itu yang dibuatkan kebun-kebun dan ladang-ladang tetapi sekarang ini sekarang ini kemudian ini akhir-akhir ini uh, apa Risda dan Jakwa uh, dan juga Kerajaan Negeri telah mengambil keputusan untuk apa memastikan pengurusan tanah orang asli ini dilaksanakan oleh kerajaan negeri tidak lagi oleh RISDA dan JAKUA juga hanya memberi bantuan secara apa tidak langsung. Jadi kerajaan negeri terpaksa mengambil uh, tindakan yang segera. Benda ini pun mendadak tadi. Jadi maklumlah bila nak ambil tindakan yang segera ini sudah tentu nak bermula balik semula daripada M eh, mengambil masa. Dalam pada itu, kita berjaya menyelesaikan beberapa isu tanah di Cameron Island di Lipis juga di pekan uh, dan juga di Temerloh. Uh, beberapa kampung asli ada pun yang dah bagi geran contohnya di Bentong, di apa Kampung Paye Sendayan, Kerdau, kita dah bagi geran pun kepada diorang. Tapi ada lagi yang belum siap. Maklumlah kita ada 360 buah kampung dan kita ada berapa lebih apa uh, 80 buah ladang yang semuanya itu bukan 100 hekar bukan 200 hekar Luar jadi ada setengah tempat tu dah berlapis dengan tempat-tempat yang lain seperti jabatan hutan, jabatan perhilitan. Ini perlu kepada kerja yang teliti dan harus mempunyai kombinasi semua setiap jabatan. Jabatan tanah, jupen, perhilitan, jabatan apa apa nama hutan dan sebagainya supaya tanah orang asli ini dapat dibela dan dijaga dengan sebaik-baiknya. Maklumlah nak buat benda ini bukan satu perkara yang mudah mesti ada rintangan-rintangan dan halangan-halangan dengan keupayaan juga kita perlu diupayakan sebaik mungkin. Insya-Allah. Insya-Allah ha. Jadi saya kira itulah sedikit sebanyak berkenaan dengan pengurusan tanah orang asli itu tia, ya. itu tadi. Jadi saya kira tiada yang ketinggalan. Ya. Cuman kolaborasi bersama, ya. masa dan juga penelitian yang diperlukan betul, oleh betul. kerajaan negeri supaya semuanya dilaksanakan mengikut betul. aturannya. Betul, betul. Betul. Betul Jadi YB saya kira kita sudah hampir ke penghujung rancangan lah YB. Hmm. Ha, jadi saya kira soalan terakhir saya lah ah berkaitan dengan lawatan kerja ke timur tengah YB. Hmm. Aa, jadi ramailah yang bertanya-tanya ada ke buah tangan untuk rakyat di negeri Pahang ini ataupun hmm. sekadar makan angin saja YB. Jadi ya. macam mana YB? Saya ya, Kita bila sebut timur tengah ni, kita bukan pergi saja-saja. Timur tengah ni pun bukan tempat nak berjalan. Betul. Sebab apa pergolakan pun ada di sana. Walaupun ada kebaikannya banyak kan? dan dia pun apa apa tidak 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 sehebat mana kalau nak dibandingkan dengan negara China, Eropah tetapi dia ada kelebihan di sana dia tempat turunnya al-Quran betul tempat sumber ilmu-ilmu agama itu sebab kita pergi ke sana supaya uh, kita dapat uh, menanam saham yang sangat berharga untuk agama Islam kita dan pendidikan Islam kita. Sebab itu tadi di awal saya sebutkan tadi, Universiti Islam kita dapat pengiktirafan daripada Universiti apa, Kurawin, Universiti Al-Azhar, Persatuan Universiti Islam Sedunia. Ini adalah hasil daripada lawatan yang amat berhormat Menteri Besar Pahang ke Mesir, ke Jordan, ke apa, Maroko sebelum ini dan baru-baru ini. Betul. dan mereka orang telah memberi pengiktirafan yang sangat serius dan bersungguh-sungguh untuk membantu kerajaan negeri Pahang melalui UNISSAZ melalui Jabatan Agama dan melalui Mahat Tahfiz bagi membangunkan pendidikan Islam negeri Pahang. Inilah hadiah yang sangat berharga bukan sahaja untuk rakyat negeri Pahang bahkan Betul. untuk generasi-generasi akan datang rakyat negeri Pahang. Alhamdulillah. Alhamdulillah YB. Terima kasih banyak YB di atas segala penerangan kepada soalan-soalan saya tadi.